Power tak boleh bagi tahu. Nanti kau kena tengok video baru kita reveal. Okey, tunggu. Tak was pun apa, kena tengok video ni sampai habis. Saya test. Ah, boleh. Kita test pusing tengok rasa sikit tu kena belanja ni. Okey. Dan lagi hari ni kita nak pergi SCH racing, eh, nak ambil motor. Jap si bel pun nak pakai. Sorry. Si bel kau gelak-gelak hari tak pakai. Baik kau buat lain kan. Ha? Baik kau buat lain. Tak ya. Lalu lain kuning tadi tu. Tak apa. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sahhara lana hadha wa ma kunna lahu mu'minin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Biasalah motor racing kita, bukan motor racing lah, motor yang kita modify tu dah siap. Jadi dia gelemencer sikit, menggelupur nak cepat kan. So, jom kita pergi SCH Racing, ambil motor gaban dah siap. Pasti kita test GPS berapa, eh. Fly. Cih, tak ada fly. Kita wheelie. Wheelie ke fly? Fly lah. Fly lah. Ini betul-betul jahat. Dia jahat belai lah, eh. So nantikan dia punya result. Nantikan result. Motor kapan, eh? Macam ini ke macam ini? Ha. Okay, jom. Kita dah sampai SCH Racing, nak ambil motor SCH Racing. Okay, jom. Let's go. Abang kereta. Nak kereta baru jumpa dia. Produk. Dah macam-macam lagi. Sampai. Kau dengar tak bunyi apa tu? Itu motor kabar lah, tu tengah reno kot. Jom. Let's go.
Saya test. Ah boleh boleh boleh. Kita test pusing tengok rasa sikit tu nak baju ni. Lagi eh. Biasa video motor standard ni ada isi ni nak kena jaga sikit. Aku pakai panggil dia datang mengejut dia. Ini bos. Yeah. Barulah sedap. Betul jahat. Tapi nak betul-betul jahat kena kat kain lah. So awal dia pun dia dah rasa dia punya steam tu dah ada tau. Eh. Dia tak sabar nak pakai highway. Okey. So good luck. So terima kasih banyak bos. So pastikan last payment nanti saya transfer habis lah. Boleh, boleh. Boleh. Okey, guys, motor kita dah siap. Memang terbaik. Awal dia memang dah rasa tak sabar lah nak ride. Jom kita naik ke motor, nanti kita test kat highway. Let's go guys. Okay dah, tak banyak kau. Tak je, nanti kau memang. Okay. Laporkan tidak. Okay guys. Setelah kita ambil motor on the way balik, kita nak singgah Shah Alam. Kita nak singgah Hall Shot. Kita nak beli kasut ride guys. Jom. Okay guys, Hall Shot ni menjual pelbagai pakaian eh. Accessory. Kalau korang nak pergi ride ke, memang sesuai lah kedai ni. Ada jual kasut, helmet, apa lagi? Accessory padding, accessory motor. Jomlah tengok apa yang ada. Aku pun tak kena cakap. Let's go.